Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Di tengah tumpuan SPRM terhadap anak lelaki, Dr. Mahathir berkata rasuah wujud pada zamannya tetapi dia tidak terlibat. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengakui rasuah berlaku semasa beliau menjadi pemimpin negara tetapi menegaskan beliau tidak terlibat secara peribadi dalam amalan sedemikian. Dalam temu bual dengan Squawk Box Asia CNBC, hari ini beliau berkata ahli keluarganya juga tidak terlibat dalam sebarang amalan rasuah. Pada zaman saya, rasuah berlaku, tetapi saya tidak terlibat dalam amalan rasuah. Saya pastikan keluarga saya pun tidak boleh terlibat dalam perniagaan kerajaan kerana saya mungkin dituduh nepotisme. Setakat ini, mereka hanya meminta anak saya membuat pengisytiharan harta. Siasatan itu tidak melibatkan menuntut saya mengisytiharkan harta saya, kata Mahathir. Sambil menambah, beliau bersedia membuat pengisytiharan jika ditanya pihak berkuasa memandangkan beliau tidak mempunyai apa-apa untuk disembunyikan. Beliau berkata beliau dan anaknya akan memberi kerjasama sepenuhnya kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. SPRM pada Julai lalu mengarahkan dua anak lelaki bekas Perdana Menteri itu Tan Sri Mokhzani Mahathir dan Mirzan Mahathir mengisytiharkan kekayaan mereka terkumpul selama bertahun-tahun sejak bapa mereka memegang jawatan. Mokhzani dan Mirzan telah mengeluarkan kenyataan bersama pada April mengatakan bahwa arahan SPRM hanya untuk mereka membantu menyiasat kekayaan bapa mereka. Kami faham keseluruhan latihan ini adalah untuk menentukan sama ada bapa kami Tun Dr. Mahathir Mohamad menyalahgunakan kedudukannya sebagai Perdana Menteri untuk memperkayakan kami. Kami berminat untuk menyangkal tuduhan ini dan ingin membuktikan bahwa apa saja yang kami perolehi selama ini adalah melalui cara yang sah, melalui saluran yang betul dan tanpa sebarang jenayah dilakukan, katanya. Dr. Mahathir sebelum ini mengadakan sidang media di mana beliau mencadangkan anaknya menjadi subjek dendam politik oleh Kerajaan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang juga telah melancarkan siasatan ke atas bekas Menteri Kewangan dan rakan Tun Daim Zainuddin.